Muhammad Zubir, Muhammad Hanfa, rakan kolaborasi Dr. Muhammad Hakimi, Muhammad Syafi'i, pengurusi Dewan Belia Majlis Dakwah Negara, Timbalan Pengarah Akademik PISAS, Puan Siti Marlina Muhammad Amin, Ketua Jabatan Pengajian Am PISAS, Puan Siti Fazlina Ismin, Barisan Panelis, Jawatan Kuasa Program PISAS di bawah kepimpinan Encik Mio Iskandar Mior Azizan, Jawatan Kuasa Program MDN di bawah kepimpinan Encik Muhammad Hafiz Mat Ramli. Tuan-tuan dan puan-puan yang sedang mengikuti program ini secara langsung di aplikasi Zoom, Facebook dan juga di saluran YouTube. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bagi memberkati majlis kita, marilah sama-sama kita membukanya dengan umul kitab Al-Fatihah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, pandemik perspektif Islamik dalam solusi saintifik adalah tajuk program webinar dan dialog isu semasa kita pada pagi ini yang merupakan usaha kolaborasi Majlis Dakwah Negara dengan Jabatan Pengajian Am PISAS dengan objektif untuk memberi kefahaman tentang pengurusan pandemik dalam perspektif sains dan Islam. Jadi sesi ini akan berlangsung selama 1 jam 30 minit dalam dua pusingan dan diikuti dengan sesi soal jawab selama setengah jam. Jadi tuan-tuan dan puan-puan jika terdapat sebarang soalan boleh diajukan secara langsung ataupun dengan menulis di ruangan komen dan chat. Baik, untuk mengupas lebih lanjut mengenai topik ini, kita amat bersyukur kerana telah berpeluang untuk berdiskusi dengan barisan panelis yang terdiri daripada pakar dan juga tokoh terkemuka tanah air. Saya perkenalkan panelis yang pertama yang berbahagia Dr. Safia Amaran merupakan pakar perubatan kesihatan awam daripada Fakulti Perubatan Universiti Sultan Zainal Abidin Terengganu. Beliau juga merupakan wakil My Kyoto iaitu Kyoto Alumni Association Malaysia. Selain berkhidmat sebagai pakar perubatan dan pelatih perubatan, beliau juga aktif dalam menghasilkan kajian terutama berkaitan dengan bidang epidemiologi. Assalamualaikum Doktor, selamat datang. Waalaikumsalam. Terima kasih sudi bersama kita pada hari ini. Panelis yang kedua yang tidak asing lagi, yang tak perlu lagi diperkenalkan, yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Muhammad Yusof Haji Osman, merupakan ahli lembaga pengarah IKIM beliau adalah pakar dalam bidang fizik dan telah meraih pelbagai pengiktirafan di peringkat antarabangsa dan juga kebangsaan. Antaranya anugerah penghargaan Maal Hijrah, anugerah saintis cemerlang, top research scientist Malaysia dan banyak lagi. Assalamualaikum Prof Dato, apa, apa khabar? Alhamdulillah. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa dengan kita pada hari ini. Okey dan panelis kita yang ketiga yang amat disegani yang berbahagia Datuk Dr. Dr Zainal Arifin Omar merupakan presiden Persatuan Pakar Perubatan Kesihatan Malaysia. Beliau juga adalah aktivis kesihatan awam Malaysia serta consultant in public health medicine and non communicable disease epidemiology dan telah dianugerahkan dengan pelbagai pengiktirafan antaranya tokoh kesihatan awam HP Gold Standard Award for Policymaker of the Year 2013 dan banyak lagi. Assalamualaikum Dato. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana anda bersama-sama kita pada pagi ini. Alhamdulillah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, bagi memulakan sesi dialog kita, saya ingin bertanyakan kepada Dr Safia. Jadi, umum mengetahui bahawa pandemik COVID-19 ini telah memberi kesan yang besar kepada seluruh dunia. Dengan uh, jangkitan, kes jangkitan melebihi 109 juta dan telah mengorbankan nyawa lebih daripada 2.4 juta orang. Manakala di Malaysia pula, kes jangkitan telah meningkat menghampiri 270 ribu dan telah mengorbankan lebih daripada 980 orang. Namun pandemik ini bukanlah sesuatu yang baru dalam sejarah kehidupan manusia. Malah ada teori mengatakan bahawa ianya akan terjadi setiap 100 tahun sekali. Jadi dengan kita menyingkap kembali sejarah pandemik yang telah berlaku di dunia ini serta episod wabak serta tahun yang telah berlaku dalam sejarah Islam, kita dapat mengambil iktibar dan pengajaran serta kita boleh menjangkakan kesan dan akibat yang bakal berlaku seterusnya mengambil langkah-langkah untuk mengatasinya. Jadi mohon yang berbahagia doktor berikan ulasan tentang perkara ini. Dipersilakan. Terima kasih kepada Dr. Salwa Amirah binti Awang dari Politeknik Sultan Azlan Shah Bismillahirrahmanirrahim uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Yang berbahagia Datuk Dr. Zainal Arifin Omar Dan juga Profesor Datuk Dr. Muhammad Yusuf Haji Uthman uh, Terima kasih juga kepada para penganjur yang telah menganjurkan uh, Sesi webinar yang sangat menarik ini Okey Uh, seperti yang Doktor Sarua sebut tadi, pandemik ni bukanlah sesuatu yang baru dalam kehidupan manusia kan. Jadi sejak sejak dulu lagi sebenarnya uh, penyakit berjangkit ni telah wujud bersama-sama manusia. Malah uh, wabak ataupun penularan penyakit berjangkit sering berlaku eh uh, kiranya maksudnya dia benda tu berlaku tanpa henti dari dulu sampai sekarang sejak berabad abad lamanya cuma dia berbeza dari sudut uh, skala uh, skala tu maksudnya berapa orang dijangkiti dan berapa orang terkorban pada setiap wabak yang berlaku okey wabak penyakit berjangkit berskala besar yang kita sebut sebagai pandemik juga sebenarnya kerap berlaku macam Dr. Sarwar sebut tadi mungkin boleh dikatakan hampir setiap abad dia berlaku kalau dalam uh, bahasa Arab disebut sebagai ta'un maksudnya ta'un ini ialah wabak yang berlaku pada skala yang besar dan juga wabak tu adalah wabak yang parah antara pandemik terburuk dalam catatan sejarah manusia ialah uh, Black Death ataupun Bubonic Plague yang mengorbankan kira-kira 200 juta orang pada tahun sekitar tahun uh, 1347. Jadi uh, wabak ni dia disebabkan oleh bakteria. Uh, walaupun dia sangat teruk pada masa dulu tapi dengan kemajuan teknologi perubatan akhirnya kita menemukan ubat untuk penyakit ni. Jadi walaupun dia telah berabad lamanya penyakit ni, hingga sekarang pun masih ada lagi tapi dalam skala yang kecil sebab ia boleh dirawat dengan antibiotik. Okey. Jadi selain daripada bubonic plague tu, dunia juga pernah menyaksikan wabak smallpox ataupun dalam bahasa Melayu kita sebut sebagai cacar air cacat air ini pernah berlaku wabak besar sekitar tahun uh, 1520 di mana pada masa itu 56 juta orang telah terkorban di seluruh dunia yang menariknya vaksin pertama yang telah dihasilkan di dunia adalah vaksin untuk penyakit ini yang penyakit uh, cacat air uh, saya masih ingat lagi saya juga antara batch uh, antara yang terakhirlah yang menerima vaksin cacat air ini jadi pada tahun 1980, WHO mengumumkan uh, penyakit cacat air ini kiranya uh, sudah tak ada lagi di dunia ber, uh, disebabkan oleh penemuan vaksin pada waktu itu. Okay, jadi pandemik yang terburuk yang paling hampir dengan kita ialah kira-kira 100 tahun yang lalu iaitu pandemik influenza H1N1 pada tahun 1918-1919 dianggarkan pada waktu tu kira-kira 1/3 penduduk dunia telah dijangkiti dan 50 juta orang terkorban ini adalah uh, maksudnya angka yang besarlah pada waktu tu uh, gambaran suasana pandemik uh, influenza H1N1 tu lebih kurang sama macam sekarang sebab uh, H1N1 ni dia juga tak jauh beza dengan coronavirus ramai orang yang dijangkiti itu tidak bergejala dan mempunyai gejala yang ringan hanya peratusan yang kecil yang mengalami komplikasi dan uh, terkorban tetapi disebabkan ramai yang tidak bergejala dan gejala ringan ini dia tersebar di seluruh dunia okay, jadi gambaran pada waktu itu dia tak jauh beza dengan yang coronavirus ni. kita tengok ramai orang pakai mask melaku lockdown di banyak tempat, ada penjarakan sosial, ada kawalan pergerakan dan ramai orang, maksudnya pesakit tu dalam jumlah yang besar di kebanyakan tempat. Tapi ada beberapa perkara yang kita boleh ambil iktibar daripada pandemik H1N1 tu ialah kita dapat lihat setelah dia berlalu, uh, maksudnya negara ni, setiap negara ni dia ambil kawalan, langkah kawalan tu dia tak sama, ada yang cepat, ada yang lambat. Ada yang buat lockdown lama, ada yang buat lockdown sekejap. Tapi kesan yang kita dapat nampak selepas itu ialah negara yang uh, wabak dia tidak terkawal sebab negara itu teragak-agak untuk membuat langkah kawalan di ekonomi dia pulih dengan sangat lambat. Negara yang membuat langkah kawalan yang drastik yang lebih awal dia mengalami juga uh, kemelesetan ekonomi tetapi dia pulih dengan cepat pada uh, selepas uh, setahun kedua tahun selepas pandemik jadi tu benda yang kita boleh nampaklah uh, uh, sebab dia tak jauh beza pandemik H1N1 ni dengan yang coronavirus ni jadi banyak yang kita boleh uh, ambil iktibar kat situ tapi saya tertarik nak share tentang satu wabak yang pernah berlaku pada zaman uh, sahabat wabak besar ataupun taun tidak pernah berlaku pada hayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi ia pernah dicatatkan semasa zaman Umar al-Khattab sekitar tahun 639 Hijrah. Pada masa itu Umar sebagai Amirul Mukminin yang berpusat di Madinah. Jadi masa itu berlaku uh, taun di uh, kota Amwas Palestin. Jadi sebaik pada mendengar tentang berlaku wabak ni Amirul Mukminin hendak ke sanalah untuk melihat sendiri keadaan wabak tu dan membantu pengurusan wabak tu. Tapi sebelum masuk ke kota tu dia, mereka ada syura dalam kalangan para sahabat. Jadi dia berlaku pertelingkahan ataupun perbezaan pendapat yang ketara lah. Ada yang kata kena masuk, ada yang kata Amirul Mukminin sebagai ketua mesti masuk membantu sebab keadaan tu teruk. Ada yang kata mana boleh sebagai Amirul Amirul Mukminin masuk sebab dia penyakit tu sangat berbahaya dan boleh mengorbankan nyawa. Jadi laku a uh, inilah perbezaan pendapat sehinggalah uh, Abdul Rahman bin Auf uh, teringat akan uh, sepotong hadis yang telah uh, yang pernah Rasulullah sebut di mana ia bermakna apabila kamu mendengar uh, wabak ataupun taun yang parah uh, taun atau wabak yang parah menimpa suatu tempat maka janganlah kamu masuk ke dalam kawasan tersebut dan apabila kamu berada di dalam kawasan yang terdapat pada nyawa wabak atau uh, taun janganlah kamu keluar setelah mendengar inilah barulah Amirul Mukminin Umar Al-Khattab bersetuju untuk tidak masuk dengan rasa berat hati dan menunggu dengan penuh sabar di kota Madinah. Pada waktu itu yang menjadi ketua di uh, kota Palestin ialah Abu Ubaidah. Jadi Abu Ubaidah ni lah yang mengendalikan uh, wabak pada waktu itu. Dan dia juga terkorban semasa mengendalikan wabak. Diganti oleh Muaz bin Jabal. Jadi Muaz bin Jabal ni dia juga berusaha dengan gigih untuk mengawal wabak Sehingga seorang demi seorang, ahli keluarganya sendiri juga terkorban Dan akhirnya dia menjadi orang yang terakhir dalam uh, ahli keluarganya terkorban Jadi selepas Muaz, Muaz diganti oleh uh, Amru Al-As Seorang pakar strategi Sebab Amru Al-As ni dia banyak terlibat dengan perang Jadi dia banyak strategi perang Jadi bila dia menjadi ketua, dia mula mengatur strategi dia menganalisa situasi wabak, dia menganalisa situasi wabak dan dia mula membuat pelan khusus pelan strategi pengendalian wabak. Dia mula mengasingkan orang berdasarkan risiko yang ada dan berkat usaha yang dibuat oleh Amru Al As ni, akhirnya wabak itu beransur-ansur, terkawal dan pulih. Alhamdulillah. Jadi ada beberapa pengajaran yang kita dapat ambil daripada peristiwa yang dicatatkan dalam sejarah kita lah, sirah kita. Okey, yang pertama wabak itu memang boleh berlaku dengan izin Allah dan apabila berlakunya wabak besar ataupun ini ia ia akan memberi satu kesulitan uh, maksudnya orang yang me mengalaminya akan mengalami kesulitan yang besar tetapi kita perlu bersabar dalam menghadapi wabak. Yang kedua itu wabak ni bila dia menimpa dia tak kira dah siapa yang tua, yang muda, yang kaya, yang miskin, bangsa apa pun uh, dia dia tidak tak tak membezakan yang beriman ataupun tidak dia kena tu sama rata sahaja. Yang ketiga yang kita boleh belajar daripada peristiwa di Kota Amwas itu ialah pemimpin yang mengendalikan wabak mestilah bijak bertindak dalam pengenalian wabak. Okey Dan yang terakhir wabak-wabak yang berlaku maksudnya setiap abad ni menjadi satu peringatan yang nyata kepada kita bahawa dunia ini hanyalah sementara dan mati itu pasti. Wallahu alam. Terima kasih yang berbahagia doktor. Dari penjelasan doktor tadi kita dapat simpulkan bahawa pandemik ini sememangnya memberi impak yang sangat buruk kepada kehidupan manusia dan mengorbankan banyak nyawa. Namun dengan kemajuan sains dan teknologi terutama dalam bidang perubatan impak yang lebih dahsyat ini mungkin dapat dikurangkan dan dicegah. Terima kasih doktor. Berbincang mengenai kesan pandemik, ingin saya bertanyakan kepada yang berbahagia Prof Datuk Dr Muhammad Yusof pandemik Covid-19 seperti mana yang kita bincangkan tadi telah merubah kehidupan manusia sehingga kita terpaksa menjalani kehidupan dalam norma yang baru. Bagi umat Islam terutamanya seakan timbul satu konflik kerana sains berkaitan dengan pengurusan pandemik ini telah mewujudkan sedikit kekangan dalam amalan beragama di kalangan masyarakat. Seperti amalan solat berjemaah di surau dan masjid, solat jumaat, majlis agama, ziarah menziarahi dan sebagainya. Berdasarkan tagline yang selalu Prof Datuk kongsikan dalam siaran di IKIM, sains tanpa agama buta. Agama tanpa sains tempang. Jadi bagaimana Prof dapat mengharmonikan konflik ini dengan membuktikan bahawa sains dan agama itu bukanlah sesuatu yang terpisah bahkan saling mendokong dengan menghuraikan sumbangan cendekiawan muslim dalam bidang uh, fit kesihatan kajian perubatan serta menjelaskan kepada kita pengurusan pandemik dari segi perspektif Islam dan sains. Silakan Prof. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi ajma'in. Yang bahagia uh, Dr. Salwas lagi moderator uh, pada pagi ini uh, yang berusaha Datuk Dr. Dr Zainal Arifin dan Dr Safia selaku panel. Uh, santana dan pompanda mati Allah Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pertama saya ingin mengucapkan banyak terima kasih di atas urusetia yang membantu saya untuk kongsi pandangan dan bacaan dalam dalam perbincangan pagi ini. Terlalu penting sebenarnya tapi masa mungkin agak sedikit. Uh, saya uh, salah satu selain daripada fizik dan juga solar energy bidang pendidikan saya. Satu lagi bidang pendidikan juga tapi yang yang saya minati dan juga lakukan secara tidak tidak mendalam tapi membaca juga lah dalam bidang sejarah dan falsafah sains. Dalam bacaan saya dalam Islam tidak pernah berlaku konflik antara sains dan agama. Yang berlaku konflik ini berlaku uh, di sejak sejak kejatuhan Andalusia 1492 ataupun lebih ketara lagi adalah masuk abad yang ke-16. Yang amat ketara lagi itu ialah Ketika Galileo Galilei lah yang yang selalu disebut oleh ahli ahli, ahli sejarah sains menjadi contoh sebab Galileo Galilei ini dia menem sebenarnya dia baca di Al Biruni Al Biruni yang hidup sezaman dengan Ibn Sina dan juga Erno Hektem iaitu dia mengatakan bahawa bumi yang aku pijak ini mengelilingi matahari itu kajian yang dibuat oleh Galileo Galilei lalu dia telah dibawa untuk uh, kawan dia juga Pope Abund Eight Pope Kelapan yang kebetulan memerintah zaman itu dan dia diperintah oleh uh, orang agama. Recording in progress. Pada 10 peristiwa diceritakan oleh Hal Helman dalam bukunya apa uh, apa dia kata satu tragedi besar lah yang berlaku di kalangan umat Kristian dengan agama uh, dengan agama mereka yang tak pernah berlaku di dalam Islam. Kenapa tak pernah berlaku dan kenapa Islam ini tidak Uh, apa tidak bercanggah dengan dengan sains. Jawapannya ialah Abdul Salam kita mungkin tak setuju. Saya pun tak setuju dengan Kadianinya seorang Nobel laureate. Dia mengkaji dia kata ini masa tak ada komputer lagi. Dia kata tak kurang daripada 780 ayat dalam Quran itu yang berhubung dengan sains, prinsip-prinsip sains. Dan Quran tak, tak cerita tentang proses tapi dia cerita dengan prinsip-prinsip sains. Malah terakhir ini, seorang imbriologis um, yang bernama Kizmo, masih hidup orangnya, uh, uh, tulisannya ini menjadi teks buku. Dan saya ingat ceramah daripada Syekh Hamzah Yusof. Dia kata, saya baca buku teks ini yang menyebutkan bahawa Quran itu kitab yang sampai hari ini pun relevan. Sebab Kizmo terpaksa um, buat edit baru dan memasukkan ayat Quran ini menjelaskan tentang kejadian manusia. Dan dia menyebut bila-bila nak ringkaskan cerita panjang cerita dia tu ada ada backgroundnya tapi dia mengatakan kenapa Allah Taala menggunakan apa apa perkataan manusia ini sebagai alaqah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min alaqah jadi kata apa apa kismo ayat yang pertama ya Rasulullah tak kenal pun malaikat jibril ini dan dia ketak keta dapat lima ayat pertama tu kan ayat pertama lah dia kata ayat itu ayat sains. Jadi kalau mengatakan bahawa Islam ini bertentangan dengan sains, tak setuju dengan sains, kenapa hujah sains? Hanya zaman Nabi, zaman sahabat, istilah sains tak ada. Istilah sains tak sampai 200 tahun pun. Mengikut Peter Medawar yang mendapat Nobel Laureate dalam bidang zoologi kan. Dia kata istilah sains baru tak sampai 200 tahun. Karya oleh apa Isaac Newton dia tulis apa Nature the, the Philosophy of Nature dia tak tulis apa Science dia tak membicarakan falsafah nature. Jadi nak, salah satu tanggapan ialah yang mengatakan bahawa apa apa sains tak ada dalam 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 Islam malah sains tak ada. terlalu banyak. Malah kalau kita count hari ini ayat yang berhubung dengan sains dan teknologi lebih banyak daripada ayat yang berhubung dengan sembahyang dan puasa. Ayat tentang sembahyang ni sebab dia perintahkan aqimus salah wa atuz zakah. Dirikanlah salat, tunaikanlah zakat. Itu perintah. Satu ayat ya. Itu pun dua amalan kita buat. Tapi ayat sains terlalu banyak. Kalau mengikut Ibn Haytham dalam bukunya Samarah Al-Hikmah. Minta maaf apa Saya sejak terakhir ini dibagi thesis PhD untuk dikorek. Jadi kawan tu buat kajian berkenaan saya dah bagi tahu kata saya bukan tapi dia kata I know who you are tak... kalau kalau menerima saya saya kata kalau sekiranya ada apa yang ini kena kena terima lah sebab orang mungkin komen bahawa your thesis PhD ini tak tak layak untuk dapat PhD so nak saya benar lah. sebab PhD saya dan bilang tapi kalau mengiktirafkan saya sebagai ini saya saya akan baca sebab saya pun seronok nak baca bila kita baca thesis PhD orang ni ilmu kita dapat apa yang saya dapat ni saya tak tipu Arab itu samara ahli kematian sebab Ibn ni ini dia terkenal dengan debuk optik. Malah kamera itu, kamar asalnya, daripada dia. Kamera optik ini daripada, daripada Ibnu Khaytham. Jadi Ibnu Khaytham ini, dia tulis satu buku, Samarah Al-Hikmah, Buah Kepada Hikmah. Dalam buku itu, dia menyebut ada tiga yang Rasulullah tinggal. Rasulullah sebut ada dua, itu Al-Quran dan Sunnah. Al-Quran jelas. Sebab setelah uh, Sayyidina Osman mashafkan itu, tak ada pertikaian. Hadis ada pertikaiannya. Tetapi kita bersyukur kerana hadis juga selesai. Daripada segi yang sahih, yang tak sahih, bagaimana nak mendapatkan hadis, itu semua dah, dah lengkap dah. Tak boleh siapa-siapa pun nak mempertikaikan dia. Dan telah diklasifikkan. Malah untuk menjelaskan itu, ada lagi mazhab-mazhab. Ada mazhab syafi'i yang hanapi untuk memperjelaskan bagaimana nak beramal dengan hadis dan sebagainya. Isu yang ketiga ialah dia kata ayat inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil aqid sesungguhnya dalam ciptaan langit dan bumi dan kejadian malam dan siang dan kejadian dan bumi ada ada tanda-tanda bagi mereka yang the men of understanding dalam sengaja itu mereka maka berfikir jadi dia kata uh, mengikut apa apa Ibn Haytham dia kata sebarang yang berlaku ini Uh, dalam dunia ini macam objek yang lepas jatuh. Kalau Covid kita bincang. Apa sajalah uh, air apa pokok memerlukan air untuk membesar. Kita uh, bulan tidak mengeluarkan cahaya tetapi membalikkan cahaya di mana hari. Semua ini dia kata dia seolah-olah Allah sedang merawihkan sesuatu kepada kita. Kepada orang yang berfikir, orang yang ulul albab tadi, dia boleh mempelajari apa yang dirawihkan oleh Allah kepada kita penyakit yang disebut oleh apa doktor Safiah tadi yang berlaku di depas zaman itu itu adalah satu yang Allah Taala jadikan yang boleh kita kaji yang kita boleh mengambil pengajaran walaupun sebagiannya melanda kemusibah kita tahu siapa apa apa Abu Ubadah Al-Jarah itu saya pun nak ziarah apa makam ini, ni sebab dia teringin sekali nak mati dalam peperangan tetapi akhirnya dia mati kena kena demam ni disebut demam kepalu ketika itu kebetulan ketika saya sampai itu ada orang duk baca Quran. Jadi saya bertanya, dah tanya ustaz juga ada ini kubur siapa? So satu-satu ya daripada apa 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 aman nak menuju ke mati itu kita lalu kat, kat situ. Kemudian dia kata, tak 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 kenal kau orang ni." nama ini, siapa? Atas kain atas apa kubur tu ditulis Abu Ubaidah Al-Jarrah dan dia adalah salah seorang yang disebut oleh Rasulullah sallallahu masuk syurga tanpa hisap, tanpa perhitungan. Okey, balik cerita ini. Jadi pertamanya sekarang ialah antara sains dan, dan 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 Islam tak pernah betul. Isunya ialah dalam sembahyang, saya bagi contoh. Dalam sembahyang ini kena rapatkan saf. Tetapi oleh kerana Covid saya rasa ini bukan masalah penyakit, bukan masalah sains, bukan bukan masalah agama. Masalah manusia memahami agama. Saya ulangi, bukan masalah agama, bukan masalah sain masalah bagaimana manusia memahami untuk beramal dengan agama dia pertama saya nak sebut rapatkan salat itu bukan rukun solat rukun solat kan 13 tak masuk rukun dan memang kita disunatkan untuk rapatkan solat kalau tidak ada apa-apa tapi kalau ada orang penyakit Allah Taala sebut fasalu ala zikri in kuntum la ta'amum itu ayat Quran tu surah ar rod tak salah saya ayat 11 bertanyalah kepada ahli zikir, pakarnya. Sekiranya kamu tak kerti. Jadi pakar bilang ini expert dalam bidang penyakit penyakit yang kita COVID ini. Jadi bila, penyak, bila bila, orang yang pakar dalam bidang ini mengatakan kita tak boleh dekat dan kalau kita dekat kita akan menyebabkan apa penyakit itu akan di, dipindahkan. Maka kalau kita buat juga kita dah melanggar ayat Quran ini. Jadi mem, menjarakkan ataupun merenggangkan sab. Itu adalah ibadah. Dalam konteks semayang dalam keadaan macam ini. Jadi saya rasa memahaminya. Begitu juga kita kita dibenarkan untuk semayang kasar dan jamak dalam keadaan, tapi bukan amalan harian. Bukan amalan harian. Jadi katanya kita tak boleh berhimpun, maka tak boleh mengadakan semayang semayang Jumaat. Tak mengadakan semayang Jumaat itu juga adalah satu perintah dalam Islam. Jadi saya rasa jadi tak jadi isu. Hanya tunggu mereka yang ekspor ini. Saya dulu saya diminta duduk rasa ni lama lebih daripada 16 tahun. Saya duduk dalam Majlis Kebangsaan Halawat Islam Malaysia. Yang di atas di Malaysia ni semua negeri ada menjatuhkan kuasa, mesyuarat ni dipenguruskan oleh Perdana Menteri 2 tahun sekali dua kali setahun dan segala usul daripada majlis fatwa ini dibentangkan di dalam dalam mesyuarat ini sebelum dihantar ke Majlis Raja. Isu kita ini ini yang kita bincang. Bukan masalah sebab ada sebahagian daripada kita yang tak duduk dalam jatuh kuasa pakar ini, tapi dia ada ilmu. Itu dia sebagai ulama' saja. Kata Katanya tak boleh, tidak boleh dibuat fatwa. Untuk fatwa ini, dia ada ada pakar yang ada dalam itu. Dan saya dan mereka mengambil kisah. Terutama di Selangor ini yang yang dibimbangi. Sebab itu Selangor, kawasan industri sikit murah sangat. Jadi oleh mereka, mereka bimbang akan ini dan mereka bimbang apa akan sudah sini datang. Itu faham. Mendiri anak-anak dengan suasana so -so ini sekadar zarurat Islam. Sebab itu, kita lihat dalam Islam ini ada perkara-perkara yang kita ada macam tu. Ada perkara-perkara yang pada asasnya haram tapi kemudian jadi halal. Saya bagi contoh. Menderma najis itu haram. Najis itu darah itu najis. Darah adalah najis. Dan menderma darah itu menderma najis haram hukumnya asalnya hukum. Tapi bila ahli sains, ahli perubatan membuat kajian bahwa darah ini boleh menyelamatkan orang lain maka digunakan makaseh syariah makaseh syariah pertama menjaga Tuhan menjaga agama yang kedua menjaga nyawa. Maka untuk menjaga nyawa maka kita boleh menderma darah sebab ada pakar yang boleh menyelamatkan nyawa dengan menderma darah. Dan hari ini menderma darah bukan hanya option tetapi dalam keadaan tertentu dia jadi wajib. Semalam dia tengok dalam TV menderma hati. Dan ini tak pernah berlaku zaman Nabi, tak pernah berlaku zaman Ibnu Sina, tak pernah berlaku zaman Az-Zarawi, Ibnu An-Nafis yang cukup hebat. Jadi yang jadi isu sekarang ni ialah mereka yang tak faham ini juga apa, terlibat dalam hal ini. Jadi yang jadi mangsa, masyarakat masyarakat, terutama bila kita ada ni media sosial ini Yang cakapnya dua minit. Dia cakap, ada pula ada title Ustaz. Dan dia bercakap ni cukup hebat. Tetapi kesannya itu dia tak perasan. Kalau sudah kita tak nak bersistem, siapa-siapa cakap, kita tak boleh jadi manusia. Yang dikatakan manusia, yang dikatakan Islam itu, nizamul haya, sistem hidup. Jadi bila kita sistem, kita ada sistem masyarakat. Sistem untuk mengeluarkan fatwa. Sistem untuk mengeluarkan hukum. Tak boleh sebarangan. Mengeluarkan pandangan boleh, tetapi jangan sehingga menjadi haru biru. Akhirnya manusia ini masyarakat kita jadi haru biru karena adanya unsur ilmu agama yang interfere. Sedangkan masyarakat lain tak ada interfere. Jadi dilihat seolah-olah umat Islam ini umat yang kebelakang. Anything jadi isu agama. Mungkin saya mulai tutup kat situ tutup masa pun dah, tak ada untuk berlawan. kita tapi saya nak sebut adalah isunya bukan isu agama, isunya bukan isu sains dan dalam Islam tadi kata-kata itu kata bukan kata saya kata Einstein sebenarnya. Dalam Islam tak ada sains tak boleh mengajarkan agama. Macam mana nak pergi Mekah naik kapal terbang? Macam mana nak ambil wuduk dengan air mutlak kalau ahli sains tak buat air mutlak? Hari ini kita tanam padi setahun dua kali. Pulakan zakat begitu banyak. Kerana ada orang sains yang membantu kita boleh keluar zakat. Jadi antara sains malah saya nak sebut bila datangnya Nabi Adam alaihi salam ke muka bumi adalah sains. Sebab tu Allah Taala menyebut wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'il fi ad khalifah dan ingatlah ketika Tuhan kepada malaikat atau khalifah bila malaikat kata manusia ini akan melakukan kerusakan dan sebagainya Allah Taala menyebut wa anlama adam al asma akullaha dan diajar kepada Adam Adam itu asma akullaha kalau dikatakan ini sebagai handphone dia bukan dekat handphone ciri-ciri handphone handphone ini berbeza smartphone dengan phone biasa dia, dia bukan hanya setakat sebab itu Allah Ta'ala tak siapkan nasi untuk kita. Allah Ta'ala siap dekat padi. Ya. Jadi untuk padi menukar menjadi beras, ada sains. Untuk beras menukar menjadi nasi, ada sains. Oleh kerana Jepun study bagaimana beras itu boleh menjadi nasi, akhirnya dia ekspor rice cooker paling banyak di dunia ini. Wallahu a'lam. Baik, terima kasih Prof. yang berbahagia Prof. Datuk. Dengan penjelasan yang sangat menarik tadi, kita dapat simpulkan bahawa sebenarnya SOP yang kita amalkan sekarang adalah bertepatan dengan kehendak Islam. Dan konflik yang timbul dalam masyarakat perlu diurus dengan meningkatkan pengetahuan dan pemahaman agama dan sains dalam kalangan masyarakat. Terima kasih, Prof. Jadi saya ingin berbincang lebih lanjut berkenaan dengan pengetahuan masyarakat awam dengan bertanya kepada yang berbahagia Datuk Dr. Zainal Arifin. Jadi setelah hampir setahun kita menempuhi Situasi pandemik ini namun masih ada dalam kalangan masyarakat kita yang belum mendapat kefahaman yang jelas tentang virus COVID-19 dari segi ciri, sifat varian yang ada dalam komuniti serta nilai R naught dalam kebolehjangkitan. Menyebabkan ada segelintir masyarakat yang mengambil sambil lewa um, pematuhan SOP kerana mereka merasakan bahawa virus ini tidak berbahaya dan kebanyakan kematian adalah berpunca daripada penyakit NCD dan ada juga segelintir masyarakat yang terlalu paranoid menyebabkan mereka mengalami stres ataupun tekanan mental. Jadi apakah maklumat yang perlu diketahui oleh masyarakat umum tentang COVID-19 dan sejauh manakah dapatan statistik yang disebarkan kepada orang awam boleh membantu dalam pengawalan pandemik. Bolehkah Datuk juga berikan ulasan terhadap perkembangan terkini? berkenaan pencapaian negara dalam pengawalan pandemik kerana sekarang ini kita lihat adanya tren penurunan dan kenaikan secara mendadak dalam bilangan kes jangkitan negara berbanding negara-negara ASEAN yang lain. Dan mengapa pula sesetengah negara seperti Brunei dilihat berjaya mengawal penularan? Apakah pula jangkaan Datuk terhadap pandemik ini di Malaysia berdasarkan situasi semasa? Adakah ia semakin terkawal ataupun sebaliknya? Dipersilakan Datuk. Ya, eh uh, <tuh> assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada yang berusaha Dr. Salwa uh, selaku moderator untuk sesi ini dan juga kepada Profesor Yusof Osman uh, Dr. Safia sebagai rakan ahli panel ya. Terlebih dahulu saya ucapkan terima kasihlah kerana dan syukur alhamdulillah kerana saya dapat berkongsi dengan anda semua uh, dalam isu COVID-19 ini ya. Sebelum saya nak pergi kepada soalan-soalan tu, saya suka sebab uh, prof, prof Yusuf tadi dia kata uh, prof Yusuf dia suka baca buku, membaca uh, sejarah-sejarahnya. Saya baca juga tapi kurang. Tapi saya suka tengok movie, drama, terutama yang berkaitan dengan uh, sejarah dan sebagainya. Dan satu drama yang saya sangat minat sekarang ni ialah uh, ingat banyak kan lah, drama Turki uh, Tegru Resurrection eh. Panjang banyak episod 500 lebih tapi saya suka bila uh, tengok drama dia menggabungkan antara nilai-nilai kemanusiaan, perjuangan dan nilai-nilai Islam ya. Dan salah satu pada uh, beberapa episod yang saya lihat yang saya tersentuh saya adalah uh, salah seorang daripada tokoh di situ ialah dia panggil yang uh, apa tu nama dia Atuk B, itu dia sebagai perawat di dalam nomad tu, dalam kumpulan 10 tu, dia perawat ya, dia perawat dan sebagainya. Dan uh, bila orang tanya dia Bila Dr. Guru tanya dia Di mana kamu belajar uh, ilmu perubatan ni Sebab dia buat jahit, sisa, buat ceri dan sebagainya Ubat dan sebagainya Memang dia hebat lah Kalau pada saya Kalau zaman itu mungkin salah seorang pakar perubatan Yang hebat di dalam uh, Dia punya atau Apa tu Community dia Dia kata saya belajar Ilmu perubatan saya Ialah daripada Ibn Sina Ibn Sina mana hebat lah Dan saya belajar Saya uh, ilmu lain Saya belajar daripada Al-Maturidi jadi kalau mungkin uh, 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 apa, tahu kalau kita sebut ibu sina memang hebat dari segi perbuatan amal turun dia lah dari segi uh, syari, uh, kait, uh, tak, apa, akidah dan sebagainya. Jadi bila kita lihat itu dalam semua episod dia bila dia buat merawat dia sebut al syafi dia sebut uh, kita mengerjakan Allah yang yang memberikan. Tapi bila, bila saya tengok ini ialah gabungan. Saya rasa kagum kan itu saya ingat ketam, ketamadunan Uh, da, da, apa uh, uh, apa tu empire turki zaman dulu hebat kan inilah itu yang saya rasakan uh, kita sebagai generasi baru ni kita selongkar ilmu tu sama ada daripada buku macam ada sebagainya insyaallah itu mukadimah aja ya betul dan kawan-kawan rezeki uh, covid 19 ini ya saya rasa sebenarnya kita kamilah dari dulu kita berdasar pada sains ya, pada kami evidence apa dipanggil uh, uh, evidence based medicine, ataupun evidence based policy, ataupun evidence based intervention. Kita berdasarkan kepada intervensi intervensi atau kajian kajian yang melibatkan uh, ramai sama ada dari segi bentuk population dan sebagainya. Jadi itu yang kita berasaskan uh, pada fakta-fakta tersebut. Jadi untuk pandemik COVID-19 di di dunia sebenarnya ada negara kita ada beberapa fakta yang kita mesti tahu. Ya? Pertama, COVID-19 ini adalah satu penyakit yang berbahaya. Dia mudah berjangkit macam Dr. Safia katakan tadi, berlaku daripada droplet dan pada masa ini tidak ada rawatan sepenuhnya dan uh, kerana dia uh, berlaku daripada droplet jadi dia mudah berjangkit dengan cepat kerana itu Arnold dia tinggi pada mula mungkin Arnold dia satu satu orang boleh menjangkit dua orang boleh tiga orang sepuluh orang pada pada peringkat awal dan uh, sangat mudah kerana ia droplet dah berlaku uh, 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 apa tu di dalam kalangan kita itu yang pertama penyakit yang mudah merebak yang kedua adalah ia penyakit yang serius kerana ia menyebabkan satu jangkitan yang besar. Yang kedua dia menyebabkan penyakit uh, kemat uh, apa tu kegagalan paru-paru uh, pernafasan kerana dia beri efek saluran pernafasan dan akhirnya membawa maut, kematian. Kerana itu hampir uh, apa ribu, ribu orang meninggal manakala di Malaysia pun telah menghampiri sebenarnya angka 1000 ya walaupun 900 lebih menghampiri angka 1000 kematian yang berkaitan dengan COVID-19 kemudian dia dia akan mudah mengena ataupun infect kepada golongan-golongan yang terentan, golongan berpenyakit, golongan berusia, juga golongan yang mungkin di pihak kanak-kanak dan sebagainya. Jadi inilah asas dia. Jadi bagaimana kita bagaimana kita untuk mencegah penyakit ini? Jadi kita telah ada satu tahun segala pendekatan kita adalah berdasarkan pengalaman dan sains bukan saja di negara kita tapi di seluruh dunia. Karena itu uh, untuk uh, intervensi COVID-19 ini kita tak ada rawatan, maksudnya belum ada vaksin, jadi apakah yang kita gunakan? Kita panggil non-medical ataupun uh, public health intervention ataupun intervensi kesihatan awam. Apa dia? Mudah saja. Apa, sebab apa dia berjangkit? Sebab dia droplet dan dia merebat dalam uh, Dia merebat dalam uh, lingkungan 1 hingga 1.5 meter daripada sumber Kemudian dia menyebabkan uh, radang dan sebagainya Jadi pencegahan yang paling mudah yang ada pada masa ini adalah Barrier ataupun mengadakan sekatan fizikal Bagaimana? Dengan cara menutup mulut ya? Apa dia alatnya? Ialah mask Ha, dalam mas tu buat kajian lagi mas yang mana yang bagus yang paling bagus tak ialah n95 ke atas kemudian uh, triply ataupun surgical mask atau medical mask yang ketiga adalah fabric atau cloth mask itu dia science ya yeah. uh, yang kedua ialah penjarakan physical kalau kita boleh menjarakkan satu hingga satu per jadi droplet tu tak sampai kepada orang lain di sekeliling kita itu cara dia ya eh. yang ketiga kerap basuh tangan kerana kalau kita uh, ada infection kita kita basuh tangan dia hilang daripada dua asas ini iaitu penjarakan fizikal dan juga mask. Jadi kita buat satu intervention arm iaitu kalau mana-mana keadaan kalau kita boleh menghalangkan apa barrier menghalangkan jangkitan pertama dengan pakai mask tadi insyaallah kita boleh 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 apa tu ter, ter, terlindung. Kita tengok perawat-perawat kita di hospital, frontliner semua kita hari-hari dia merawat pesakit tapi mereka tak kena kejangkitan kenapa mereka mengamalkan apa pemakaian SOP atau PPE atau pemas yang ketat ya ha. kemudian kita lihat juga lepas itu penjarakan sosial atau fizikal yang pentinglah penjarakan fizikal kalau kita boleh maintain penjarakan fizikal satu hingga 1 hingga 1.5 meter alhamdulillah jadi bagaimana pertama kita jarak janganlah pergi tempat yang apa-apa janganlah kita pergi duduk rapat-rapat dan yang ketiga ialah kita elakkan satu kumpulan yang ramai orang yang mana kita memang tak boleh kontrol. Pasal malam, market ataupun kerui kahwin yang tidak terkawal. Ini adalah penjarakan fizikal dan penjarakan sosial. Itu dia punya asas dia kerana kita boleh menghalang. Jadi pada peringkat awal, kajian mengatakan inilah kita punya intervention. Jadi kerana itu WHO Perubahan Kesihatan Dunia banyakkan negara-negara dunia mengadakan macam mana kita nak melakukan secara cepat dan berkesan. Kalau nak suruh pada mula nak pakai mask sebab ini behavior tingkah laku dia tak pakai tak pakai ada keluar orang suruh jangan pergi market, dia pergi market. nak buat sekali kali dia buat kuri juga. Jadi bagaimana untuk menghalangkan pada peringkat awal? Itulah dia panggil lockdown ataupun PKP atau PKPB apa-apa atau PK fikirlah tapi syaratnya ialah tidak ada per, perpimpinan penjarakan sosial dan juga mas. itu dia punya prinsipnya dan setelah itu di negara kita setelah kita melalui PKP pertama kita kita pergi kepada peringkat pasal 2 pasal 3 ilmu sebenarnya kita telah dapat lagi maklumat yang lebih jelas jadi kita punya uh, intervention uh, kita panggil kita precisekan kita panggil precision intervention ataupun public health Uh, precision intervention mana kita kita precise kan macam katakanlah orang apa, apa luka kaki kan takkan kita nak potong kaki semua kita potong jari dulu lepas tu naik atas-atas jadi itu dia kata precise kalau dulu kita potong kaki semua ya, sekarang tak perlu kita panggil precise tengok apa masalahnya precise kan itu kita ada uh, boleh dibuka sana sikit boleh buka sini sikit boleh kenuri sikit boleh buka kedai tiga orang lima orang boleh jadi itu precise jadi tidak akan menggunakan PKP keseluruhannya dan alhamdulillah kalau kita semua mengamalkan kita dapat merendahkan uh, apa tu uh, pandemik ini. Kajian yang banyak kajian termasuk yang kajian-kajian terbaru menunjukkan bahawa sebenarnya uh, yang paling utama ialah mas, yang kedua penjarakan fizikal, yang ketiga ialah total lockdown. Itu dia punya apa uh, kata hierarchy of intervention. Jadi perkara itu kita lihat negara-negara yang patuh Korea, uh, Japan, Vietnam New Zealand misalnya Mereka ini patuh disiplin Orang kata jangan pakai mask, tak pakai mask Jangan ada kedugi, tak ada kedugi Tak ada di sekolah, tak ada di sekolah Jadi mereka dapat mengamalkan ini secara tepat Maka karena itu kita tengok pelandaian tu Lebih cepat daripada negara-negara yang open Amerika Syarikat, Sweden, Finland Termasuk negara kita Mana kejap buka, kejap tutup Ada buka, ada tutup Ada pakai, tak pakai Ini masalahnya sebab kita disiplin sebab apa? Itu kita kata tanya diri kita dan komuniti kita. Jadi ini yang kita panggilkan uh, precision community intervention tadi. Uh, nanti baru datang vaksin. Tapi vaksin adalah satu harapan. Tapi bukan kita dapat mengurangkan sepenuhnya. Tidak ada satu vaksin dalam sejarah dunia yang boleh menghapuskan terus. Tak ada. Kecuali smallpox selepas 50-60 tahun. Jadi kita mesti mengamalkan pertama di samping vaksin nanti kita juga mesti mengamalkan behavior uh, tingkah laku yang orang katakan bersesuaian termasuk juga uh, surau dan sebagainya saya pun tak lupa saya pergi kenduri kahwin banyak saya pergi kenduri ke banyak saya pergi semayang masjid surau semayang, nyumat. tapi bila saya tengok tempat tu alhamdulillah dia punya SOP cantik alhamdulillah tetapi sebaliknya berlaku baru-baru berlaku satu tempat uh, di Perak Kluster baru, terkejut kita. Sebenarnya sebab mereka daripada kumpulan, minta maaf saya cakap, kumpulan dakwah mana ada satu kumpulan, balik kampung, buat kenuri, peluk-peluk kawal, buat zikir-zikir beramai-ramai, makan-makan-makan, boom, 50 cases. Boom, 100 cases. Ini se-problem sebab, bukan salah uh, siapa, bukan salah kerajaan, bukan salah SOP, bukan salah uh, surau, bukan salah, tapi masalah kumpulan ini yang tidak, uh, tidak apa, tak kisah uh, tak tahu apa sebab jadi dengan itu melibatkan satu kluster yang besar di satu daerah satu kampung satu taman sebenarnya jadi benda-benda ini yang kita nak elakkan kerana kita sebagai saya setuju dengan, baru-baru ni saya pun ada uh, seminar dengan Datuk ya uh, Sabi Safah Mufti Bineng uh, kan, saya setuju dengan, uh, kami juga kumpulan membuat SOP yang pertama untuk surau dan masjid lah, jadi kita panggil pakar-pakar kesihatan, pakar-pakar perbuatan, sosial, agama uh, dan sebagainya lah, grup tu macam mana untuk merangka SOP yang ada sekarang ni, jadi Perlaksanaannya mungkin berbeza-beza tapi dia punya asasnya adalah sama iaitu penjarakan fizikal, kebersihan dan mas. Jadi kalau uh, bergantung pada situasi uh, ataupun uh, risk analysis di tempat ataupun di negara uh, ataupun di negeri masing-masing itu yang pasti. Jadi kita di sini ya, kita kita uh, komuniti uh, lah tanggungjawab kita kan itu saya dalam kumpulan saya peserta pakar peluang kesihatan dan rakan-rakan ramai dan rakan kita buat uh, sukarela WCE 19 volunteer for community engagement and empowerment. Maknanya kita nak 1 juta sukarelawan mobilize. What you can do? Apa you boleh buat? You cakap, you cakap. You buat TikTok, you buat TikTok. You tulis Facebook, you tulis Facebook. You boleh ceramah, ceramah. You boleh pergi counseling, you counseling. Macam mana kita nak menggerakkan komuniti supaya kita berfikir kita mengamalkan dan kita bimbing dan bantu orang lain, keluarga kita dan negara kita untuk. Sebab ini tingkah laku. Manusia adalah uh, social animal yang kena ber, ber, apa bergerak bersosial berinteraksi makan ada kawan uh, apa ni uh, nak berborak kena mamak jadi kalau bila tu dia angkat jadi satu rebel ataupun apa tu, melawanlah itu yang jadi kita lah kita banyak orang yang melawan tapi bukan pada asas-asas yang uh, betul lah jadi uh, lepas pada itu tanggungjawab kitalah komuniti untuk menegur dan sebagainya nanti bila ada vaksin lagi kita perlu kerana saya dapati ada kajian-kajian mengatakan hanya 60% rakyat Malaysia setuju. Hanya 50 atau 7 uh, berapa peratus, 50% lebih saja yang nak ambil. Jadi bila kita kurang daripada 70 hingga 80% maka kita lambat sikit untuk melandaikan pandemik, maka lambatlah kita akan kembali kepada hampir normal kehidupan kita. Jadi mari kita sama-sama kempen untuk vaksin nanti. Insya-Allah kita Uh, walaupun kita ada keraguan, tapi kita yakin dan percaya kepada pakar-pakar kita, kepada kerajaan kita untuk memberikan uh, apa tu yang terbaik untuk rakyat kita. Kemudian berbalik kepada epidemiologi penyakit. Uh, jadi data-data uh, statistik kita buat perbandingan Saya lah tidak uh, tersapu juga uh, ahli epidemiologi ini kita suka data, kita suka nombor. Uh, apa yang saya lihat ada rakyat kita tengok data hari-hari-hari. Memacam-macam timbul Macam inilah, macam inilah, adalah ini, macam-macam. Tetapi eloklah kita biarkan kepada orang yang ahli. Kerana nombor-nombor ni -nombor bukan untuk saya saja nak dicakap atau saya saja kita sendiri membuat analisis. Ya? Jadi bukan itu misalnya kami pun uh, selalu mengingatkan karak rakan di kementerian, di kerajaan bagi itu kita bagi briefing pada kabinet, uh, pada menteri dan kabinet supaya kita berhati-hati dengan angka-angka ini kerana pada orang kejap tinggi, kejap naik tapi kita bila kita tengok secara teliti kemungkinan kenaikan tu disebab lain disebabkan black backlog, disebabkan ke kekurangan nanti disebabkan kekurangan kalau kurang test, kurang case Indonesia tak ada kes sebab dia kurang kes, kurang test, tak ada test memang tak ada kes. Ataupun negeri negara Vietnam kurang test, kurang kurang kes. Tapi kalau dia buat banyak test macam Jepun, Taiwan, Korea, dia buat banyak kes, mestilah banyak kes. Uh, tapi gunanya ialah lagi banyak kita tahu lagi banyak kita boleh buat kontrol. Jadi saya rasakan data-data uh, bukan saya nak uh, itu kawan kawan yang membuat, dia. Saya kata lebih baik kita biarkan pada uh, ke, apa tu pakar-pakar uh, kita untuk menganalisis data kerana data harian tidak akan sama dengan data mingguan. Yang lebih baik pada kita ialah data mingguan. Walaupun arti uh, lah orang cakap arti lah Arno pada saya ialah kita kena faham apa itu arti apa itu uh, Arnold ya uh, uh, saya ingat uh, prof isu uh, pepaham dalam apa kadar peratus dan sebagainya dia bergantung pada denominator dan numerator dua-dua variable ini boleh berubah dan apa kepentingannya pada kita kalau kita tengok angka tu berubah adakah sebab kalau denominator sekat numerator adakah perubahan polisi ada perubahan dan sebagainya ini semua adalah memerlukan pakar untuk melihat secara detailnya jadi pada kita orang awam kita yakin dan percaya kes ada kes tu banyak dalam komuniti dan ini yang kita kena buat okey bagi negara-negara lain macam ada setengah orang tu uh, negara ya mereka betul ada orang kata uh, penyakit COVID-19 ni tidak serius tak ramai orang mati orang mati yang tua saja ha. betul sebab mereka adalah vulnerable group di Malaysia saya semalam pun saya dia sebenarnya webinar dengan Profesor Datuk Dr Lokman yang ada pakar epidemiologi uh, di Malaysia sekarang ni dengan AMU dan saya semalam webinar dengan AMU lah uh, kumpulan tu macam menunjukkan bahawa di Malaysia ya, daripada analisis statistik kita ada ramai-ramai kawan daripada USM, UKM, UIA buat buat, buat, buat satu analisis data kita 90% daripada kes kita memang eh, uh, mild case yang tak perlu masuk hospital. Kemudian uh, lebih kurang 50 60% mungkin asymptomatic eh, tak ada tanda-tanda-tanda. Kemudian kita dapati bahawa kematian berlaku kepada umur yang di Malaysia ya 55 tahun ke atas ya eh uh, uh, golongan yang rentan berlaku pada 55 tahun ke atas. Kenapa? Kerana di Malaysia ni masalahnya, saya pun uh, dulu incharge program non communicable disease ni hypertension dan diabetes. Kerana rakyat Malaysia dia punya prevalence penyakit hypertension 35% umur 18 tahun ke atas. Diabetes hampir 20%. Jadi kalau 55 tahun ke atas prevalence eh, di kalangan rakyat Malaysia mungkin 50% lebih daripada lima separuh daripada orang tua kita mempunyai diabetes, hypertension, penyakit jantung, bla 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 bla, penyakit NCD kronik. Jadi bermakna 55% daripada orang rakyat Malaysia berumur 55 tahun ke atas berisiko tinggi untuk kena COVID-19. Bila kena COVID-19, mendapat jangkitan yang teruk, masuk ICU dan berakhir ke kematian. Kita tengok yang kita tengok kalau senarai kematian 900, apa 900 lebih tu kita tengok dia punya uh, uh, umur 55 tahun ke atas ialah majority kemudian adalah penyakit-penyakit uh, atau imun dalam budak, budak ada ada kena tapi sikit tapi itu yang kita kena jaga kerana, dan kita mesti ingat dia Malaysia 55 tahun tu muda ya Datuk kan profesor profesor so, muda lagi 50 tahun profesor umur 70 tahun muda lagi dan mereka proaktif bergerak socially active jadi golongan ni rentan kalau kena covid-19 susah jadi itu yang kita kena faham. Kita kena jaga. Kemudian kita kata apa tu uh, kita harap juga malam semalam pun kami bincang kami minta kerajaan kerajaan sebenarnya untuk bagi vaksin pada umur 65 tahun ke atas macam di negara luar tapi saya kata di Malaysia ni dok diturunkan 55 tahun ke atas kerana kata penyakit kronik uh, non uh, apa tu, non communicable disease tinggi di kalangan 55 tahun atas. Ini golongan vulnerable. Kalau kita nak jaga kita jaga umur 55 tahun kata jangan tunggu 65 tahun. Ah uh, takut sayalah 60 lebih dah 65. Jadi sikit-sikit uh, boleh dapat. Jadi kalau itu yang kita minta kerajaan diketkan atau pertimbangkan. Jadi ini semua adalah berdasarkan bukan berdasarkan uh, Uh, apa tu apa tu cakap-cakap ini berdasarkan pendidikan, penyelidikan uh, risk analysis dan juga berdasarkan sains. Kemudian kita tengok negara lain macam kita bandingkan Brunei. Brunei lain sebab dia negara satu negara yang kecil dia lockdown terus. Kawan-kawan saya di Brunei, saudara di Brunei bila berlaku PKP you tak boleh keluar. You boleh balik tapi kena balik kena quarantine berapa hari? 21 hari. Buat test tak boleh. Jadi nak pergi balik-balik tak ada. Jadi dia macam total lockdown. Dia, dia betul-betul lah. Uh, hidup di dalam uh, kerajaan Brunei saja. Tapi untuk kita, negara yang uh, apa tu, berurusan ini memang payahlah. Dan uh, kerana kita juga, uh, kita tengok kluster-kluster kita banyak berlaku di kluster uh, kilang, uh, tempat kerja dan juga pendatang-pendatang asing yang mana kita di luar mungkin ya kita dah banyak hampir 3 juta pekerja warga asing yang uh, undocumented dan sebagainya ini adalah menyebabkan apa tu masalah kepada negara kita ya jadi uh, ini yang kita kena faham So uh, dan kita lihat negara-negara uh, yang bagus lah pada saya yang bagus ialah uh, Vietnam, Thailand, Singapore, New Zealand, uh, Korea, uh, Jepun dan beberapa uh, negara Eropah. Tapi kita kena lihat bahawa kita tengok perbandingan antara Thailand, Vietnam dan kita dan dan uh, lain. Kekuatan mereka adalah komuniti, masyarakat kita di negara kita kita harap kerajaan buat ni harap kerajaan ni buat ini. lepas tu bila dia belajar tu buat kita marah ni kita marah apa sebab PKP sebab KPB surau tak boleh masjid tak boleh uh, kan itu yang kita marah saya tengok kat surau saya tu 16 lah orang setiap subuh tu itulah dia guru dia dulu masa sekarang kan buka ke tak buka ke kan, PKP itulah dia jadi pada kita boleh jadi apa yang kita katakan tadi yang eh? last my last ya uh, yang saya nak stresskan kepada rakyat Malaysia ialah kita tengok kat Thailand dengan uh, Vietnam. Alhamdulillah saya pernah kerja di Hanoi eh, di negara uh, Hanoi Vietnam. Saya lihat mereka macam mana mereka kerja. Saya duduk dengan komuniti dia masuk kampung dan segi. saya lihat macam mana komuniti dia hidup dan saya lihat juga di Thailand. Kekuatan mereka adalah komuniti. Masyarakat mereka orang katakan community policing tu kuat ya polis masyarakat di Thailand masa awal COVID-19 mereka dah gerakkan 1 juta orang mana dia pergi rumah buat contact tracing dia bantu orang yang quarantine dia bantu cari penyakit dia bantu makanan begitu juga dengan Vietnam mereka buat ini memang daripada peringkat awal lagi yang mana pada kita pengalaman saya saya nak gerakkan ini memang payah lah kita ramai orang cakap ramai orang kritik banyak bagi tapi bila nak buat itu tak ada jadi ini yang kita nak gerakkan bahawa dalam COVID-19 ini kita ada masa yang agak panjang. Jangan kata vaksin boleh hilang dalam setahun dua. Kita tak nampak lagi tapi ada harapan. Yang penting adalah kita sebagai masyarakat mengamalkan SOP berasaskan sains tadi. Mas, physical distancing, jangan tempat crowded. Kalau kita boleh macam itu insyaAllah dan kita tambah dengan vaksin, insyaAllah. Tapi kita akan mempunyai masa 1, 2, 3 atau mungkin 4 tahun. Dan mungkin lepas ini esok, tahap apa lagi pandemik yang akan datang, tak dijauhkan Allah. Tapi kita mesti menyediakan komuniti kita, rakyat kita, supaya mereka boleh fikir dan bertindak berasaskan sains, agama dan sebagainya, supaya kita dapat menjaga. Jadi itu saya kata, saya akhirilah dengan sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Saya serah balik kepada Dr. Salwa. Baik, terima kasih yang berbahagia datuk atas penerangan yang sangat jelas tadi. Jadi boleh kita katakan bahawa sebenarnya negara kita telah mengambil langkah pencegahan yang betul berdasarkan penemuan-penemuan sains. Dan sepatutnya walaupun terdapat peningkatan dalam negara kita tetapi keadaan masih lagi terkawal dan kita memerlukan sebenarnya kerjasama erat daripada komuniti untuk patuh pada SOP supaya kita boleh mengurangkan jangkitan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, kita dah sampai kepada pusingan yang kedua. Saya ingin kembali kepada Dr. Safia uh, yang berbahagia Dr. telah terangkan tadi secara umum berkenaan dengan kesan pandemik terhadap kehidupan manusia. Dalam konteks negara Malaysia pula, sejauh manakah kesannya terhadap kesihatan, sosioekonomi, pendidikan dan lain-lain sektor selepas lebih setahun ia berlaku? Manakala dari segi penyelidikan dan kajian sains pula, bagaimanakah kajian saintifik ini boleh membantu dalam membendung wabak dan sejauh manakah pula penglibatan ahli akademik dan ahli perubatan tempatan dalam kajian yang berkaitan dengan COVID-19. Silakan, Doktor. Terima kasih, Doktor Salwa. Jadi... Um... Pandemik ni memang, pandemik coronavirus ni memang memberi kesan kepada kita. Sebenarnya tentang penyakit ni kan bagi uh, bagi kami di kesihatan awam memang yang uh, kita sentiasa untuk mengawal penyakit, baik penyakit berjangkit ataupun penyakit tidak berjangkit. Jadi untuk membuat kawalan yang berkesan, kita mesti belajar tentang bagaimana penyakit tu menular. Maksudnya kita uh, belajar dan belajar tanpa henti tentang pelbagai jenis penyakit. Selain pada coronavirus, dekat Malaysia kita ada juga dengue, kita ada malaria, kita ada HFMD dan banyak lagi. Dan kita sentiasa belajar tentang penyakit-penyakit ni dan kita berupaya untuk membuat kawalan yang baik sebab kita tahu. Tapi yang COVID-19 ni dia mengejutkan kita. Sebab bayangkan dia menyerang kita dalam keadaan kita tidak kenal lagi dia. Kita tidak kenal lagi siapa apakah COVID-19, apakah SARS-CoV-2. Jadi dia menyerang dalam dengan sangat cepat tanpa kita kenal dia lagi. Jadi kita dia, dia macam berjalan sekaligus. Kita nak kenal tentang penyakit ini dan juga kita terpaksa membuat kawalan dengan sangat cepat. Kemajuan teknologi hari ini juga dia menyebabkan uh, pergerakan manusia itu sangat cepat di seluruh dunia Jadi wabak pun uh, merebak dengan uh, sangat laju Jadi dalam masa beberapa bulan saja pada tahun 2020 tu Kita tengok, uh, dah, maksudnya WHO boleh umum pandemik itu dalam masa uh, 3 bulan awal bulan Mac terus dah umum jadi pandemik. maksudnya kita nampak dia tersebar dengan sangat cepat dan masa tu kita tengah mencari-cari lagi belajar lagi pasal coronavirus ni supaya kita dapat membuat membuat uh, kawalan jadi penyakit berjangkit ni kan dia ada macam-macam jenis uh, yang paling penting bagi kami ialah macam mana dia berjangkit macam uh, Dr. Zainal tadi dah terangkan kan dia berjangkit melalui droplet sebab tu kena pakai mask tapi maksudnya dia covid ni covid 19 ni dia berjangkit secara langsung daripada orang kepada orang. Jadi sebab itulah antara cara mengawal dia ialah kita memisahkan orang dengan orang. Dan dan proses memisahkan orang dari orang itu itulah yang sebenarnya memberi kesan yang sangat besar kepada seluruh dunia. Sebab kita ni kita adalah manusia adalah makhluk sosial kita adalah makhluk sosial kita suka berinteraksi dengan orang lain kita suka berjumpa dengan orang lain kita suka berjumpa dengan keluarga kita kita suka pergi kerja dan berinteraksi dengan rakan sekerja jadi bila berlaku pandemik ni bayangkan perubahan tu perubahan terhadap aspek kehidupan manusia terlalu asas maksudnya sangat asas asas kita sebagai manusia yang suka bersosial kita perlu terpisah daripada banyak perkara yang yang menjadi asas kepada uh, kehidupan kita. Macam kalau bagi contoh biasa lah kan. Macam kita bila sakit, kita nak dijaga oleh keluarga kita. Maksudnya kalau kita sakit, contohnya kita kalau kita ada suami, suami jaga. Kalau isteri, isteri jaga. Kalau anak sakit, mak jaga. Tapi yang yang menyedihkan bila coronavirus ni, bila sakit dia perlu diasingkan. Bila orang sakit, dia perlu diasingkan. Pada waktu kita sakit dan memerlukan bantuan Uh, sokongan emosi dari orang kita keseorangan keseorangan diasingkan maksudnya benda tu memberi kesan kepada emosi manusia uh, itu baru sakit kan dan bila bila ada kematian kan kan kita secara fitrahnya maksudnya dalam Islam kita digalakkan ziarah menziarahi jadi bila covid ni dia merubah aktiviti kita kita tak boleh ziarah orang sakit kita hanya boleh tengok bertanya khabar kita tak boleh ziarah orang sakit dan bila berlaku kematian bila berlaku kematian, kematian tu hanya diuruskan oleh pihak-pihak uh, perubatan sahaja. Maksudnya kita sebagai ahli keluarga tidak boleh bersama di saat-saat akhir. Jadi benda-benda ni walaupun nampak kecil tapi dia sangat asas kepada kita sebagai manusia dan memberi kesan yang besar. Itu maksudnya kita lihat dari segi aspek kemanusiaan yang asas sahaja. Tapi bila kita faham pandemik ni, dia merubah Uh, merubah aktiviti seharian kita yang paling asas jadi perubahan tu ni memberi kesan kepada setiap aspek kehidupan kita. Maksudnya dalam bidang pendidikan pun berubah, bidang ekonomi pun berubah. Macam-macam seluruh aspek kehidupan manusia berubah disebabkan oleh kita ingin mengawal uh, uh, penyakit ni dari berjangkit secara laju. Dan uh, kita boleh nampak proses perubahan dan kesan kepada sistem pendidikan ini antara antara yang besar malah bukan di Malaysia saja di seluruh dunia. Tiba-tiba macam sekali mata kita perlu berubah daripada belajar secara konvensional uh, kepada belajar secara atas talian. Dan perubahan ini bukannya berlaku kepada golongan di universiti ataupun golongan remaja tapi melibatkan kanak-kanak malah ada yang tadika pun terpaksa. Jadi perubahan ini dia terlalu terlalu uh, dia maksudnya satu perubahan yang sangat besar maksudnya uh, uh, bila kita cuba bayangkan proses pendidikan ni knowledge transfer tu dia bukan berlaku uh, bila kita memberi maklumat saja tapi knowledge transfer di sekolah tu berlaku di, dengan interaksi maksudnya hubungan manusia dengan manusia interaksi guru dengan pelajar interaksi pelajar dan pelajar dan semua itu terputus bila kita berada di dalam Pandemi ini, jadi perubahan yang kita alami itu di dalam bidang pendidikan pun satu perubahan yang besar tapi kita boleh tengok maksudnya bagi orang yang menerima pandemik ini kita redha dan kita memikirkan cara untuk menyesuaikan diri dengan pandemik ini dan kita dapat menyesuaikan diri dengan lebih baik kebanyakan uh, institusi macam IPTA lah kita melakukan perubahan kan kajian hari demi hari supaya kita dapat meneruskan proses pendidikan tu walaupun secara atas talian cuma perubahan tu nampak lebih sukar bagi peringkat sekolah rendah dan uh, peringkat sekolah lah baik sekolah rendah ataupun sekolah menengah Uh, yang itu walaupun um, tidak diberi, maksud, bukan tidak diberi perhatian Tetapi maksudnya uh, uh, kesan pandemik terhadap bidang ekonomi itu Dia memberi kesan yang lebih mendalam lagi uh, Kan banyak berita kita baca pasal uh, kematian, kes bunuh diri, kes penceraian Jadi bila-bila dia memberi kesan kepada ekonomi Dia akan memberi kesan kepada kehidupan ramai orang Dan maksudnya kalau kita tengok um, Even dalam uh, catatan pandemik H1N1 pun banyak menyentuh soal kesan pandemik kepada ekonomi dan antara indikator penting yang selalu disebut ialah pengangguran. Apakah uh, penganggur, berapakah kadar pengangguran yang berlaku semasa pandemik dan selepas pandemik? Itu adalah satu gambaran ataupun ukuran kepada kesan pandemik ini terhadap ekonomi dan kesan ini sangat besar sekali. Macam uh, kalau kita tengok dulu kerajaan buat lockdown kan, tahun lepas total lockdown dan dia memberi kesan ekonomi yang sangat besar. Jadi kali ini walaupun wabak yang kita alami itu lebih lima kali ganda lebih besar daripada Mac tahun lepas tapi kerajaan tidak membuat total lockdown tu atas faktor ekonomi. Sebab bila kerajaan nak buat total lockdown dan kesan ekonomi yang besar, kerajaan mesti memberi support yang sangat banyak kepada rakyat yang, ter, yang terkesan. Jadi kemampuan kerajaan pun terhadlah mungkin dah setahun kita bersama pandemik. Jadi kemampuan kerajaan untuk memberi support sepenuhnya kepada orang yang atau uh, affected by uh, Pandemic ni pun terhad. Jadi kita adalah macam Datuk Zainal sebutkan uh, uh, lockdown tu pun dia dia kita boleh perhalusi sikit demi sedikit apa yang boleh apa yang tak boleh. Okey. Jadi maksudnya uh, uh, untuk kesan ni dia terlalu banyak. Saya cuma Beri contoh sikit lagi tapi saya nak sentuh sikit tentang kajian. Uh, kita menyedari kajian ini amat penting. Maksudnya kita adalah uh, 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 sangat berkait rapat dengan sains. Dalam bidang kesihatan ini dia sangat berkait rapat dengan sains. Daripada mula kita tak tahu macam mana penyakit berjangkit kita tahu apabila kita membuat kajian. Pada awal tahun lepas kita tak tahu apabila orang yang sakit COVID ini berapa lama dia perlu diasingkan. Jadi kajian demi kajian yang dibuat tu membolehkan kita tahu. Jadi akhirnya kerajaan memutuskan okay, 10 hari sudah memadai. Kalau dulu kan orang masuk wad ada yang duduk sampai dua ada yang duduk sampai 20 hari, 30 hari terpisah daripada ahli keluarga. Memang dia memberi satu bebanan emosi lah. Jadi kajian menunjukkan after 10 hari dia dah tak berjangkit. Jadi boleh balik rumah. Begitu juga dengan tempoh kuarantin. Mula-mula kita pakai 14 hari. Ramai orang yang rasa sangat tertekan uh, semasa tempoh sebab kita kan kita bercakap dengan orang. Bila kita tak cakap dengan orang kita rasa hidup kita tu pelik. Jadi orang dalam kuarantin ni dia mengalami tekanan. Jadi sebenarnya risiko tu masih ada di hari 14 tapi dia sangat rendah 1%. Jadi dikurangkan kepada 10 hari dan ini memberikan kelegaan kepada ramai orang. Jadi kita tengok macam mana kajian yang kita buat sedikit demi sedikit tu membantu untuk kita memperhalusi kaedah-kaedah kawalan penyakit. Tapi sebenarnya kalau sebut kajian ni yang paling memberi kesan kepada ramai orang dan di follow oleh ramai orang ialah kajian mengenai vaksin. Sebelum ni kita tahu kalau sebuah vaksin je, kajian mengenai vaksin ambil masa bertahun-tahun lamanya. Antaranya disebabkan faktor teknologi dan juga faktor keuangan. Membuat kajian vaksin ni dia memerlukan uh, uh, bukan jumlah wang yang sikit lah, jumlah yang sangat banyak. Tapi disebabkan uh, besarnya skala pandemik ni, dia membuatkan semua orang memberi tumpuan kepada kajian vaksin dan banyak vaksin yang dibuat. Jadi alhamdulillah kita tengok dalam masa satu tahun ni vaksin ni berjaya dihasilkan. Malah bukan satu tapi pelbagai jenis vaksin yang dibuat. Walaupun Malaysia sendiri kita tak membuat vaksin tu sendiri sebab ia melibatkan kos yang besar dan teknologi yang uh, sangat uh, spesifik tapi kita juga Malaysia terlibat dalam uh, kajian yang dibuat oleh uh, kajian vaksin yang dibuat oleh China. Jadi itu jadi sebahagian daripada penglibatan saintis-saintis uh, tempatan. Banyak lagi sebenarnya kajian-kajian yang telah dibuat oleh uh, para saintis ataupun uh, researcher lah di Malaysia. Kalau semalam saya cuba Google kan, ada lebih 52,000 kajian berkaitan COVID yang telah dibuat oleh uh, inilah researcher tempatan. Maksudnya banyak Cuma yang yang glamour sekarang ni ialah vaksin. Sebab vaksin ni kita nampak macam ia adalah satu penyelesaian. Boleh kita nampak vaksin tu seolah-olah membawa kita kepada ending pandemi ini berbanding kaedah-kaedah uh, kawalan yang lain. Okey. Uh, jadi uh, tapi pada masa yang sama saya percaya maksudnya uh, pandemik ni uh, ada ada kesan maksudnya ada kesan kita nampak pandemik ini memberi perubahan yang sangat besar kepada dunia dan dia seolah-olah menolak kita, menolak kita kepada um, satu dunia yang berbeza. Mungkin ini juga adalah Uh, bukan mungkinlah ini adalah juga kehendak Allah yang menginginkan perubahan besar yang berlaku di seluruh dunia Dan jika kita reda dengan kesusahan kita alam ini InsyaAllah kita akan lebih terbuka fikiran kita untuk menerima perubahan-perubahan yang berlaku Dan menyesuaikan diri insyaAllah ya, Ini sebenarnya daripada ulasan yang berbahagi doktor tadi Jelas sekali kita uh, dapat fahami bahawa barisan hadapan terutamanya KKM mengutamakan penyelidikan dan kajian saintifik sebelum mengambil sesuatu keputusan dan langkah untuk menangani pandemik ini dan jangkaan-jangkaan yang buat yang dibuat adalah berdasarkan kepada fakta dan penemuan sains. Terima kasih doktor. Jadi apabila kita berbicara mengenai penyelidikan dan kajian saintifik, saya ingin kembali kepada yang berbahagia Prof Datuk Peradaban Islam menggalakkan pemikiran kritis dan kreatif serta bermindah saintifik. Namun ada segelintir masyarakat yang cenderung untuk mempercayai bahawa pandemik ini merupakan sebahagian daripada teori konspirasi. Bahkan ada yang menolak perubatan moden termasuklah penghasilan vaksin. Jadi sejauh manakah teori konspirasi ini boleh dipercayai dan disahkan dan bagaimanakah seharusnya kita sebagai seorang Muslim menyaring maklumat yang diperolehi supaya tidak terjerumus dengan berita palsu. Uh, sebagai seorang tokoh saintis yang diiktiraf di peringkat antarabangsa, apa pula pandangan Prof. Datuk usaha-usaha yang diperlukan untuk mewujudkan uh, masyarakat yang berminda saintifik uh, dan um, boleh melahirkan cendekiawan yang hebat seperti Ibn Sina, Abu Bakar Al-Razi, Abu Qasim Al-Zahrawi dan juga Ibn uh, Al-Fas. Silakan uh, Prof. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin saya boleh ringkaskan jawapan ini sebab masa pun dah tak. Pertamanya saya pergi terus pada Islam. Lah. Saya duk tengok dalam sejarah Islam dan duk baca sejarah Rasulullah, Bukakar Umar, Osman Ali. Saya dapati orang Islam ni tak buat konspirasi. Itu bukan kerja orang Islam. Lah. Dengan kata lain bahawa konspirasi ini bukan ajaran Islam. Hanya hari ini kita bertembung dengan orang yang berminda nak, nak untuk untung rugi di segi ekonomi ini. Ada isu apa dengan nak duit? Jadi sekarang ni ada isu berkenaan dengan COVID-19 yang di sana ada banyak duit. Jadi mereka nak cari duit. Itu dengan apa? Matlamat tidak menghalalkan ma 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 cara. Jadi matlamat menghalalkan cara ni, kita Islam tak boleh sebab kita menggunakan kaedah Al-Ghayah la tubar wassalah. Matlamat tidak menghalalkan cara. Dia debat macam-macam. Saya bagi contoh. Kan di zaman Nabi ada cerita berkenaan dengan orang berkonspirasi nak bunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum Rasulullah apa pergi ke berhijrah apa isterinya dah meninggal, pak saudaranya pun meninggal dan dia bersedih begitu, orang ambil kesempatan. Ayat saya kata, sebenarnya orang ambil kesempatan di atas Rasulullah yang tidak ada apa apa orang yang dia dan isteri peranan isteri mendamaikan suami, peranan puak saudara yang membela dia. Maka mereka adakah satu konspirasi untuk membunuh Nabi? Tapi Rasulullah tak guna ada konspirasi. Begitu juga kita tengok uh, apa apa Sayyidina Osman Sayyidina Abu Bakar Umar, Umar taklah Umar dibunuh oleh orang jahat. Tapi konspirasi untuk membunuh Sayyidina Osman, konspirasi untuk membunuh Sayyidina Ali. Ini bukan bukan kerja Islam. Saya sebut ini, minta maaf saya bukan ustaz Sekali lagi, tapi cuba baca surah Al-Hujurat. Dan saya rasa. Recording in progress. Selalu orang. Itu konspirasi lah. Ya? Apalagi kalau tak tahu. Istilahnya konspirasi ini bahasa Inggeris. Jadi. Saya, bila saya tengok ni. Tak ada. Ajaran Islam tidak mengajar. Orang lain nak berkonspirasi. Nak rosak Islam. Memang ada. Memang selalu. Konspirasi nak membunuh Sultan Muhammad Fatih. Itu lama cerita tu dengan doktor yang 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 yang, yang betul dia sendiri katanya 19 kali dia diracun. Ya, itu memang berlaku. Itu kadang-kadang dilakukan oleh orang Islam sendiri. Tapi dalam ajaran Islam memang tidak ada konspirasi. Tapi orang Islam memang ada kerja buat konspirasi untuk apa. Jadi konspirasi ini kadang-kadang nak ambil kesempatan nak ambil kesempatan nak menjatuhkan orang ataupun nak ambil ekonomi nak apa, -apa semua ada kesempatan. Jadi saya rasa ya kalau kita pergi pada teori konspirasi banyak buku kan tentang tentang konspirasi ini. jadi cerita Bill Gates juga berkonspirasi untuk kan ada keluarga dan sebagainya So, saya tak nak pergi kepada mungkin bukan apa apa majlisnya lah dalam konteks forum begini tapi hanya untuk mengatakan bahawa kita ada Allah Taala. Kita bertawakallah dengan Allah Taala. Allah itu dengan dengan tengah Kita membuat satu karya yang, yang baik. akhirnya kalau nak bunuh juga saya nak Ali dibunuh, saya nak Umar dibunuh, nak saya nak apa apa Osman dibunuh. Kalau nak bunuh juga. Tetapi nak buat macam mana? Jadi akhirnya kita serah kepada Allah SWT. Jadi kita bukan bertindak atas landasan yang demikian. Sebab tu saya fikir. Islam juga mem, me, apa, me, apa, melarang kita di perang menjangka-jangka. Ya ayuhal ladhina amanu jitanibu kathira minadhan. Inna ba'dadhan ismu wala tajassasu. Wala yagta ba ba'dukum ba'da. Ba. Ayuhibu adakum bah, Yang di, diumpamakan orang yang suka jangka buruk dan sebagainya ini. Sebagai seorang yang macam mak, makan mayat bangkai sedaranya sendiri. Oleh Al-Quran itu ayat Quran surah al jurat surah tak panjang. surah yang ke-49 rasanya 32 ayat ya. Dia punya surah itu. Also, saya nak pergi yang kedua sebab masa Itu bagi apa pemikiran kritis ni. So, juga mungkin boleh kita fikir panjang sebab uh, objek yang jatuh itu untuk orang biasa mungkin tidak makna apa-apa. Kalau derian yang jatuh itu maknanya mungkin kita makan derian lah hari ini. Tetapi kepada orang lain dia ada makna lain. Jadi makna kepada orang yang event yang sama, kepada satu peristiwa yang sama, maknanya berbeza. Cara berfikirnya. Sebab itu cukup kok untuk pagi ini saya nak sebut tentang, mungkin nak ulas sikit tentang kata-kata Roosevelt ini. Dia kata, apa, apa orang yang mempunyai small mind, orang yang minda kecil, dia bercakap about people they talk about people. Small mind talks about uh, apa apa small mind talk about people. About orang nu, about orang ni, apa orang nu buat dia suka makan ni dia suka. Average mind talking about event. Orang yang minda yang biasa dia bercakap about peristiwa, peristiwa COVID 19 peristiwa bola sepak, ni sekarang ni peristiwa election, oh. peristiwa macam-macam lah. Yang terutama yang terlibat lagi lah dia akan dia cakap about, event event yang ada people talking about publishing paper dia cakap about, all this event tetapi great mind talking about ideas ataupun thinking about ideas kita sebut cakap berkenaan covid-19 how nak selesaikan masalah ini ideas kita bercakap about tadi objek yang jatuh bagaimana kita nak gunakan air yang bergerak di tempat yang tinggi ke tempat yang bawah supaya kita dapat tenaga daripada ini. Air tetap mengalir. Sama ada uh, apa, apa kita gunakan dia, dia, tak guna dia tetap mengalir. Tetapi the great mind talking about can we take energy? Boleh tak kita dapatkan tenaga daripada air yang bergerak ini? Atau nak dibiarkan air itu bergerak saja? Dia cakap about ideas. Dia, bila kita bercakap tentang alam sekitar, kita bercakap about ideas. Ah, ini ini great mind. Jadi balik kepada macam mana nak lahirkan orang Islam, dia bercakap about apa ideas. Cuba tengok dalam semuanya. Sebab tu saya tak pernah melihat ramai pemimpin dilahir dunia ini. Tetapi takat dia hebat. Tetapi dia tidak mendidik, melahirkan pemimpin untuk ganti dia. Tapi Rasulullah bila berginda wafat, dia ada Abu Bakar, ada Umar, ada Osman, ada Ali, ada yang lain-lain lagi. Ramai mereka melahirkan pemikir-pemikir. Minta maaf kalau ada ustaz yang dengar ni. Mereka bukan hanya lahirkan orang yang subhanallah, subhanallah, walhamdulillah. Tak. Mereka memikirkan tentang ideas. How nak membina ini. Sebab kita dilahirkan sebagai khalifah. Dan tugas utama kita ialah untuk mengurus alam ini. Supaya alam ini tak ada manusia dah aman dan damai. Walaupun kita melihat macam apa zalim, sepo singa itu makan kambing, nampak zalim sebab itulah caranya. Kalau dia tak tangkap kambing macam itu atau rusa macam itu, tak makan dia. Tetapi dia tak pernah membazir. Kalau dia tak tangkap itu, ada binatang lain tak akan tak akan hidup hana dia. Ada rantaian itu. Tapi dia tak pernah membazir. Tapi manusia habis laut kita rosak. Habis ini. Pernah orang tanya pada Stephen Hawking, in the world as in the today kan? dalam dunia yang chaos hari ini di mana political system dah dah hancur sekarang ni ada pemimpin pemimpin menipu rakyat ni disebutnya kemudian alam sekitar rosak ada rumah tangga hancur ahli sains tak boleh fikir ke ke mana kita nak pergi lepas ini memikirkan idea baru atau carilah planet lain ke kita boleh pindah ke sana pula kata apa Stephen Hawking dia kita tak payah nak fikir nak pergi planet lain sebab apa? we are going to destroy another planet. Sebab kalau perangai kita, kalau sikap kita, kalau attitude kita, kalau minda kita, macam itu sikapnya, we are going to destroy another planet. Itu disebut oleh Stephen Hawking. Orang yang ideas. Jadi orang yang great mind, benda yang tak terfikir oleh orang lain, dia boleh terfikir. Dalam sampah yang teruk itu, kadang-kadang orang boleh fikir ada duit. Boleh tukar kepada tenaga. Yang dibuat insulator uh, dan sebagainya tetapi nak mengurus insulator ni jadi masalah Apalah. jadi saya kalau nak pergi teori tentang apa brain pas motor satu hal lah tapi saya tertarik untuk nak tutup ni saya tertarik dengan apa disebut oleh Tahajab Al-Wan dia kata bukankah berfikir itu disebut dalam bentuk fail dan bentuk verb kalau bentuk verb fail mesti ada benda yang kena buat saya makan, kamu makan apa? Saya makan buah, buah kena makan. Kamu buat apa? Saya makan. Kamu makan apa? Saya makan nasi. Nasi kena makan. Kamu buat apa? Saya main. Kamu main apa? Saya main bola. Bola kena main. Kamu buat apa? Saya sedang berfikir. Kamu fikir apa? Takkan fikir saya saja. Jadi, yang fikir apa? Maka di sana ada tiga, ada dua, tiga kategori fikir. Disebut sebagai intellectual substance. Sekiranya yang nak dipikir itu tidak ada intellectual substance, macam makanlah. Makan buah buruk, makan makanan yang makan cikdi, nak dapat zat. Tapi kalau kita makan dengan balanced diet, kita akan jadi sihat. Jadi kalau di intellectual substance itu datang daripada bahan-bahan yang yang intelek sifatnya, maka kita akan mendapat banyak ideas dan kita akan dapat melahirkan banyak ideas tapi mungkin orang tak sekolah lah sebagiannya tengah awal. Idea Nabi pun orang tak suka tengah awal peringkat awal. Sebab idea ni datang daripada minoriti, daripada kumpulan yang kecil. Kemudian memerlukan pengaruh dan sebagainya baru yang tak besar. Rasulullah pun orang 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 tak suka pada peringkat awal tu kerana idea-idea ni dikatakan akan memecah belahkan masyarakat Arab. Tetapi idea ini cukup besar. Idea ni nak menyelamatkan seluruh dunia ini. Rahmatan lil alamin untuk memberi rahmat seluruh dunia ini. Jadi balik kepada konsep tentang apa kobik dan juga idea pemikiran ini. Jadi kita kena lahirlah pemikir-pemikir gulungan yang memberi idea, yang memberi pandangan. Bukan hanya gulungan hanya cerita tentang orang. Orang balik tengok kopi gini ini dia ada tentang orang. Ataupun cerita event. Entah dia tengok hari ini, ambulan datang, ambil dia pun dia, buat cerita. Dengan orang yang menceritakan tentang ideas yang lahir bagaimana menyelesaikan masalah ini. Wallahu a'lam. Baik, terima kasih banyak Prof. Datuk atas penerangan yang sangat baik tadi. Dan kita boleh rumuskan bahawa teori konspirasi bukanlah satu fakta. Kerana sesuatu teori perlu dibuktikan secara empirikal untuk menjadikannya sebagai satu fakta yang boleh dipercayai dan disahkan. Seperti mana yang berlaku dalam berkaitan dengan pandemik dan vaksin ini. Jadi masyarakat perlu berhati-hati sebelum mempercayai dan berkongsi sesuatu maklumat. Serta kita perlu merubah cara kita berfikir seperti mana yang Prof sarankan tadi. Supaya kita menjadi seorang yang lebih Scientific. Baik, menyentuh berkenaan vaksin, saya ingin kembali merujuk kepada Datuk Dr. Zainal Arifin. Doktor dah sebut sedikit tadi berkenaan vaksin. ya. Jadi bolehkah Datuk kongsikan strategi dan polisi yang terkini yang digubal oleh kerajaan untuk memenangi usaha melawan COVID-19? Kerana kita dijangka akan mula menerima vaksin pada bulan Mac Dan masyarakat tertanya-tanya adakah vaksin merupakan satu-satunya jalan penyelesaian yang paling berkesan Untuk memerangi COVID-19 Dan adakah setelah majoriti masyarakat Malaysia telah mengambil vaksin Kita boleh terus menjalani kehidupan normal seperti mana sedia kala Atau kita masih lagi memerlukan masa untuk memastikan pandemik ini betul-betul terkawal dan ada yang berpandangan sesebuah negara mungkin memerlukan sehingga tujuh tahun untuk benar-benar pulih daripada ancaman wabak ini. Sekiranya ini benar, bagaimana kita dapat memupuk kesedaran, kesedaran dalam kalangan komuniti tentang kepentingan kawalan kendiri untuk mendepani wabak ini. Seterusnya, saya beri peluang kepada Datuk untuk mengulas tentang strategi community mobilisation dan berkenaan projek 1 juta sukarelawan.org yang digagaskan oleh datuk sendiri. Ah dipersilakan datuk. Okay, terima kasih kepada Salwa eh ringkas ringkaslah ya vaksin yang kita akan ada ni insya-Allah semalam telah dilancarkan handbook ataupun buku panduan. Saya rasa saya dah semak semua <tuh> dan saya pun telah bagi ulasan dalam beberapa media. Pertama amat baik Uh, strategi yang kita amat baik dan uh, vaksin yang kita ada beberapa pilihan daripada Pfizer, uh, Sinovac, uh, Sputnik, ada lima yang akan ada insyaAllah. Saya rasa daripada kajian keberkesanan, uh, kita punya NPRA, uh, kelulusan semua dah ada insyaAllah. Dan daripada pengalaman-pengalaman kita yang lepas dan pasal sekarang, ia adalah selamat dan berkesan. Itu yang pertama, kita yakin. Maka yang kedua adalah, vaksin yang kita ada ini adalah pertama melindungi individu ya orang yang mendapat vaksin dia terlindung. Kan itu dia bagi kepada frontliner, orang tua dan golongan yang perlu dahulu kan mereka mudah mendapat jangkitan dan mereka mudah mendapat jangkitan Jadi dia melindungkan individu. Yang ketiga adalah dari segi community. Recording in progress. Jadi insyaAllah, jadi tugas kita adalah kita Uh, ajak kawan-kawan kita keluarga kita dahulu untuk berdaftar dapatkan vaksin ni secepat mungkin bila kerajaan offer dia kita terima kesan sampingan kita naik vesikal pun jatuh ruka macam tu tapi untuk vaksin ini insyaAllah telah ada sistem kita boleh uh, apa yakinkan daripada kita terkena penyakit covid yang lebih lagi bahaya itu yang pertama <tuh> strategi kita alhamdulillah dah kata-kata saya dah tengok kita pernah bincang kita dah, walaupun ada penambahbaikan tak apa tapi kita sebagai rakyat biasa itik dan dan kita minta semua orang 80 90% 100% ambil vaksin. Yang kedua, sekiranya kita telah ambil, katalah orang tua dah ambil semua kan. Jadi mereka bebas untuk keluar berinteraksi tanpa orang teragur ragu tanpa uh, ketat. Orang boleh pergi sekolah, orang boleh pergi masjid, orang boleh pergi surau, boleh boleh masjid, uh, kahwin dan sebagainya bila kita semua dah terlindung. Tetapi uh, uh, sebelum masa kita mencapai uh, apa tu uh, imunisasi yang lengkap, kita masih juga mesti mengamalkan uh, perlindungan SOP tadi, mas perjarakan sosial dan sebagainya. <tuh> Jadi kita memerlukan masa tetapi ini bergantung kepada keupayaan vaksinasi tadi kalau kita capai cepat-cepatlah kita kembali kepada near normal bukan bukan pada normal terus near normal tak saya rasa tak tak mungkin sampai tujuh tahun kalau kita boleh cover cepat tahun ni mungkin dah dah, tahun kita boleh habis kalau tahun depan mungkin dua tiga tahun dah untuk kembali near normal maknanya kita boleh hidup uh, sebagai biasa <tuh> jadi itu yang kita perlu buat sekarang <tuh> ya yeah. Kita jangan buang masa macam uh, Prof kata, jangan fikirkan uh, apa apalah, ni apalah yang kita fikirkan. Macam mana kita, uh, saudara kita, rakan-rakan kita untuk mendapatkan perlindungan melalui vaksinasi. Di samping kita masih mengamalkan uh, norma baru tadi untuk se sekejap lagi ya. Kemudian untuk mobilisasi kami inisiatif PPKM Satuan kita buat sejuta uh, sukarelawan kalau boleh-boleh layari dalam uh, kita punya link uh, satu ya 1 juta sukarelawan.org dulu masa peringkat awal kami membuat uh, CBC 19 ni kita memberi bantuan fizikal tak makanan uh, tengok orang tolong angkat atau dan sebagainya tetapi bila bila masuk fasa tiga ni kita nampak bahawa telah ramai orang buat uh, begitu tapi kita sekarang ialah untuk bersama rakyat bersama dengan komuniti dan bergerak bersama komuniti. Kita nak apa membangunkan minda macam Prof kata tadi kita nak membangunkan minda untuk apa win the heart and soul of masyarakat supaya kita menjalankan kerja-kerja sukarelawan kita membawa boleh tapi kita membawa yang jahat. Jangan kata oh orang tu kena tapi macam mana kita bantu. Oh kawan ni kena quarantine kita kena kata eh dia padan muka kena quarantine bukan. Kita pergi dia minta bantuan kita tolong dia. Kalau kata kau kena contact tracing dia ni yang tengok pakai gelang dia pergi keluar kata kata ah, kamu tak boleh pakai gelang. Kalau pergi kedai mamak tengok orang makan kumpul ramai tegur eh tak boleh kena pakai mask jangan kumpul ramai. Tiga kali dia dah bagi orang ni telefon pejabat kesihatan, polis ke siapa ni ha kedai mamak ni ramai orang berkumpul. Jadi kita kata tegur dan lapor, Itu kita boleh buat. Semua orang boleh buat. Jadi kalau semua orang buat begitu jadi normal kita untuk menegur dan melapo untuk perkara yang baik. Jadi kita sama-sama. Tak perlu dah kita eh uh, nak tangkap orang, nak buat ni enforcement, tak perlu. Tapi kita community policing itu yang kami nak gerakkan 1 juta sekrewan, nak membawang boleh, nak bertiktok boleh, tetapi kita gunakan uh, apa tu uh, menggunakan konten ataupun uh, kandungan yang betul-betul sahih untuk faedah kepada masyarakat dan negara terutama semasa covid ni sebab kita kalau boleh nak secepat mungkin. Saya anggarkan kalau kita cepat-cepat sampai hujung tahun awal tahun depan, tengah tahun depan kita boleh kembali kepada near normal. Ya, insyaallah. Insyaallah. Ya saya. Tu. Insyaallah, terima kasihlah tu atas huraian yang jelas tadi berkenaan vaksin dan ingin kita tegaskan di sini bahawa pengambilan vaksin ni adalah sangat penting untuk kita menghentikan wabak ini dan marilah sama-sama kita menyahut projek sukarelawan.org. Ada satu soalan uh, uh, Kita sudah berakhir uh, uh, Pusingan yang kedua uh, Ada satu soalan yang diajukan oleh penonton uh, Berkenaan dengan vaksin Adakah vaksin yang kita, bakal kita terima ini Boleh uh, berkesan terhadap um, uh, Virus, uh, virus varian baru Itu pertanyaan daripada penonton Silakan Datuk Saya rasa Datuk boleh jawab uh, berkenaan dengan Okey uh, ya yeah. uh, sebenarnya kita ada dalam kita ada dalam uh, jenis vaksin kita ada mRNA ataupun the new apa uh, teknologi mRNA kita ada vector virus dan kita ada live attenuated virus ada tiga betul. -betul. So, tapi sebenarnya betul uh, virus kita akan berubah mutant dalam masa-masa tertentu sekarang pun dah ada mutant eh. Ya. Uh, termasuk dah South African mutant tapi jangan risau walaupun apa ni uh, buat masa sekarang dia dominant majority adalah sebabkan oleh virus uh, SARS-CoV-2 19 jadi kita boleh cover di tu bila ada mutant baru pun uh, mengambil masa juga dan se sebelum uh, mutant tu akan menjadi lebih kuat Recording in progress. Jadi jangan risau about Milton. Let the scientist do research. Yes, saya. soalan yang kedua berkenaan dengan projek 1 juta sukarelawan. Bagaimana kalau institusi seperti PISAS ingin menyertai projek ini? Alhamdulillah kita mengalu-alukan nah, sebenarnya macam macam katakan IMU Universiti Putra Malaysia Politeknik apa tu Universiti Sultan Azlan Shah tadi UKM kata so contact kita kita akan tengok apa kekuatan you apa kelemahan you nak buat di dalam golongan uh, kita rasa saya domain kita selalu besar dan kita boleh pilih. InsyaAllah kontak kita punya sekretariat sama ada melalui laman web tu kita ada link dia ataupun uh, through kita punya sekretariat lah insyaAllah. Boleh PM saya juga dalam saya punya Facebook Zainal Omar tu insyaAllah boleh. Baik, terima kasih Datuk. Saya buka lagi sekiranya ada persoalan yang ingin ditanyakan secara langsung kepada barisan panel. Silakan. Okey, sebelum itu saya nak bagi maklumat ya kepada penonton supaya memberi maklum balas kepada pautan yang kita bagi di ruangan komen ya. Baik nampaknya sesi dialog kita telah memberi pencerahan yang sangat jelas dan bagus dan tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah kita dah sampai ke penghujung siaran tak terasa walaupun hampir 2 jam kita bersiaran. Jadi sekali lagi saya ingin mengucapkan tahniah dan terima kasih kepada Majlis Dakwah Negara dan Jabatan Pengajian Amfisa serta barisan panelis yang hebat ini atas penganjuran webinar dan dialog isu semasa yang sangat bermanfaat. Saya ingin memohon kemaafan sekiranya terdapat kekurangan sepanjang majlis ini berjalan. Jadi untuk akhirnya, marilah sama-sama kita bekerjasama dan memberi sokongan serta kepercayaan kepada semua usaha kerajaan dalam memerangi COVID-19 kerana mereka yang menggubal polisi dan dasar adalah daripada pakar-pakar dalam bidang yang bertujuan untuk memelihara nyawa manusia. Selaras dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala. A'udzu billahi rajim. Ya ayyuhallazina amanu atii wa atii rasul wa ulil amri minkum. Yang bermaksud wahai orang yang beriman taatlah kamu kepada Allah, taatlah kamu kepada Rasul serta taatlah kamu kepada ulil amri dari kalangan kamu iaitu para pemimpin. Surah An-Nisa ayat yang ke-59. Kita jaga kita. Sama-sama menang insyaAllah. Dengan itu kita akhiri dengan surah Al-As dan Tasbih Kafarah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila alladhina aminu wa aminu as-salihati wa as Okay. Terima kasih banyak. Oh, okay. Jumpa lagi. Yeah, okay, Apa lagi? Apa lagi? Bagus. Alhamdulillah. Apalagi, yeah, alhamdulillah. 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 alhamdulillah.